Tapi ingat, semuanya dilihat oleh dan diketahui oleh Allah SWT. Wallahu ya'lamu ma tasnaun. Allah Ta'ala Maha mengetahui apa yang kamu kerjakan. Jadi Allah Ta'ala tidak melepaskan satu pun dari pengetahuannya. Jadi ini yang perlu kita sedari dan perlu kita sematkan dalam pemikiran, dalam fikiran kita, supaya kita tidak berbuat sesuatu dengan semudah-mudahnya, dengan sewenang-wenangnya, tanpa berfikir kesannya kepada kita terlebih dahulu. Kalau tak pada orang pun pada kita. Sebab benda-benda berkaitan akidah ni adalah benda-benda yang berkaitan dengan pribadi kita. Jadi nasihat kepada diri saya dan kepada tuan-tuan dan puan-puan sekalian, berhati-hati apabila kita berkata sesuatu ataupun bertindak sesuatu. Contoh macam musibah banjir ni, ini adalah suatu musibah yang Allah telah turunkan sebagai dengan kudrat dan iradahnya untuk menjadi iktibar untuk semua. Dan kepada mereka yang mengalami musibah banjir ini, bersabarlah, kerana sesungguhnya kita adalah milik Allah dan kepadanya lah kita akan kembali. Jadi janganlah disalahkan takdir, jangan disalahkan apa yang telah berlaku. Jadi kita lalui apa yang berlaku dan kita cuba mencari jalan untuk mengatasi. Dan mungkin musibah banjir ini mungkinlah terjadi kerana perbuatan tangan-tangan manusia. Dan ini diterangkan oleh Allah SWT di dalam Al-Quranul Karim, dalam surah Rum. Mari kita lihat surah Rum. Mari kita lihat surah Rum. Surah Rum, ayat ke 41. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Telah nyata kerosakan di daratan dan di lautan, bima kasabat aydin nas, dengan apa-apa yang telah diusahakan oleh tangan-tangan manusia, dengan sebab perbuatan tangan-tangan manusia. Liyuziqahum ba'dalladzi 'amilu, untuk Allah Ta'ala menyedarkan kepada mereka sebahagian dari akibat sebahagian daripada pekerjaan mereka, la'allahum yarji'un, mudah-mudahan mereka kembali pada Allah SWT. Di musibah banjir ini satu iktibar untuk kita kembali kepada Allah SWT, balik kepada Allah SWT, bermunajat pada Allah SWT, betul refleksi diri, muhasabah diri dan koreksi diri, perbetulkan balik di mana-mana kesalahan yang kita pernah lakukan. Mungkin kita zalim sesama makhluk Allah SWT, mungkin kita zalim kepada haiwan-haiwan, mungkin kita zalim kepada tumbuh-tumbuhan, mungkin kita zalim kepada alam sekitar. Maka Allah Ta'ala turunkan musibah, Allah Ta'ala turunkan bala untuk menyedarkan kita kembali, untuk supaya kita memberikan kembali hak-hak mereka itu. Jadi janganlah kita salahkan takdir, janganlah kita salahkan apa yang berlaku. Maka kita lihat balik dan kita renung balik dan kita nilai balik dan kita perbetulkan apa-apa kesalahan yang telah kita buat. Beristighfar, minta ampun pada Allah SWT. Mungkin kesalahan-kesalahan dosa-dosa kita banyak, maka terjadilah musibah. Jadi itulah Nabi SAW pesan kepada kita, diterbalikkan situ. Kalau kamu ada rasa malu, jagalah, cegahlah diri kamu daripada melakukan perbuatan-perbuatan yang dilarang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah maksud
yang kita boleh faham mafhum mukhalafah, ya, mafhum yang sebaliknya daripada hadis ringkas ini yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari. Maka dinyatakan sebagai nota kaki dalam buku ini bermakna sekiranya kamu mau melakukan suatu perkara sedangkan perkara itu bukanlah sesuatu yang membuatkan kamu berasa malu melakukan terhadap Allah dan terhadap manusia, maka lakukanlah perkara tersebut. Jika kamu berasa malu kepada Allah dan kepada manusia untuk melakukan perkara tersebut, maka janganlah kamu melakukannya. Inilah paksi agama Islam. Itulah maksud yang kita boleh faham daripada hadis ni. Maknanya kalaulah perbuatan itu perbuatan yang baik, tak perlu rasa malu untuk melakukannya. Kalau perbuatan itu perbuatan yang tidak baik, maka kita harus berasa malu untuk melakukannya. Hanya orang yang tidak malu saja yang melakukan maksiat, melakukan kemungkaran, yang di hadapan Allah Subhanahu wa taala, duduk atas bumi Allah tapi melakukan tegahan Allah Subhanahu wa taala. Jadi itulah sedikit apa kita boleh kupas daripada hadis yang ke-20 ini. InsyaAllah pada kuliah kita yang kita akan datang, kita akan sambung dengan hadis yang ke-21 insyaAllah, pada kesempatan yang akan datang. Ya, mudah-mudahan apa yang dikongsikan sedikit di dalam hadis yang ke-20 ini ada manfaatnya untuk kita yang bersama dalam kehidupan dunia sementara ini, dimanfaatkan bersama suami isteri anak-anak kita, supaya kehidupan kita yang sementara ini diridai, diberkati dan dirahmati Allah SWT, membawa kepada hasanah di dunia wa hasanah fil akhirah, kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat, serta dijauhkan daripada azab neraka Allah Taala, wa qina azabannar. Dan sekiranya dalam bulan ini ada kesilapan tutur bicara, ada apa-apa yang kekurangan di mana-mana, tersinggung bicara, terlanjur kata, tergoris bahasa berhubungan dengan Rasulullah Ta'ala, dari Nabi SAW dan dari tuan-tuan dan puan-puan sekalian, bertemu pada kuliah maya yang akan datang. Wallahu a'lam bishawab. Aku lupa Jazakallahu khairan dan kita tangguhkan kuliah kita ini hari ini dengan tasbih al-kafaratul asghar. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wassalam ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma hamdana wa tafrajani bari tafraqam asma. Allahumma yaj'alka fi nuhuri a'da'ina wa na'udzubika min syururihim. Allahumma badid syamlahum wa farik jamhum syattid kan tawzal aqdam muslimin kilabi. Ya qahhar ya jabbar intaqim ya Allah ya Allah ya Allah. Allah ya munzil kitab wa yabjir sawazim al-azab yazib wa wasallallahu بفضل بنا سوسير رحم رمين ربنا زدنا وزنا فما يا أكرم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اللهم ارفع عنا البلاء والوباء وزلزال الكورونا والولاء والمن والفتن ما ظهر منه وما بطن. عن بلادنا هذا خاصة على سبيل الآمن بفضلك وجودك وكرم نبينا صلى الله عليه وسلم. وربنا زدنا وزنا فما يا أكرم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة ربنا عليك توكلنا وإليك المصير. ربنا تقبل منا دعاءنا ومسلمنا وعلمنا ولقانا وعملنا في هذه اليوم المبارك من شر جاء والبارك السميع العليم وتعالى يا وانا تتمرين لنا فيها اسم الله تتلى فيها سلام واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا منكم تقبل كريم بالله التوفيق. والسلام عليكم ورحمة الله.